Dan semoga perancangan tu korang berjaya. Tengok sini lah. Okay, sekarang dekat street art.
Tak tahulah macam mana. Sebabnya tak lagi nak explore. Ada skuter semua basikal kan. Nak tengok dulu macam mana. Tu kerakam tu. Mak dia stres ke tu? Okay, guna. Kita nak jadi orang kan best. Ya, makan dia. Mak dia boleh bawa ke tu je. Kau kalau seorang-seorang pun kau nak bawa juga kan? Yelah. Salah lah tu lah, kau bawa ke mak dia bawa. Okay, selamat kita main dekat tu. Dekat park ni kan. Panda. Yelah, tak nak cakap panda. Okay, nak ambil tangan. Okay. Tinggal dekat apa? Kedai ais krim facial liquid. Minum air. Best jalan dekat sini. Tapi mudah tapi tadi. Memang menarik kat sini. Puas hati. Sebab benda pergi tu macam-macam ada. Ada orang basikal. Ada orang. Mana saya berbasikal RM20. Basikal. Nanti kita tak ikut apa jadi naik lah. Jalan sini dah penat.